Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar semua? Saya Zul, selamat datang kembali ke channel. Okey, baik, saya nak buat updated review untuk A52, iaitu Samsung A52 yang saya dah buat orang kata apa, review pada video yang lepas. Okey. Hari ni saya nak buat updated review lah. Actually video ni saya dah lama rakam. Saya rakam sebelum puasa lagi. Jadi saya nak membuat satu features yang saya sangat suka dengan telefon ni, iaitu water resistant dia lah. Okay. Dan sebelum tu, kita intro dahulu. Ini adalah Samsung A52 yang saya beli sendiri dengan duit saya. Jadi, to be honest lah, test water resistant test ni sebenarnya saya buat dengan orang cakap apa, dengan agak ekstrim. Okey, dengan agak ekstrim memandangkan waktu saya buat video tersebut pada sebelum bulan puasa, saya baru dapat phone ni dalam 2-3 hari. Okey, jadi saya terus buat ekstrim, pada saya ekstrim lah, sebab of course ini adalah smartphone saya sendiri yang saya keluar duit sendiri untuk beli, dan saya buatkan satu water resistant test sewaktu saya dan keluarga pergi ke Formosa Resort Water World. Okey, kat situ saya akan tunjukkan video tersebut, dan antaranya adalah saya bawa phone ini turun daripada slide 5 tingkat hanya sebab nak rakam momen tersebut lah. Tadi tak dapat. Dapat. Okey. Dan kami satu family mandi di dalam orang kata apa, sungai artificial tu, dan saya selamkan air telefon ni, dan saya boleh katakan dia masih lagi survive, dan saya memang boleh kata secara orang kata apa, overall saya sangat sukalah dengan kualiti dia. Apa yang saya suka mengenai telefon ini adalah ia dalam kategori mid-range bajet, walaupun sebenarnya taklah bajet sangat dengan harga RM1,500. Okey, tetapi selepas membanding-bandingkan dengan telefon yang sama spek ataupun yang lebih kurang, especially daripada Xiaomi, kekurangan utama untuk smartphone Xiaomi adalah dari segi IP rating. Okey, boleh katakan IP rating untuk mid range hampir tiada lah untuk Xiaomi smartphone. Jadi tujuan utama saya ambil A52 berbanding Redmi Note 10 Pro ataupun yang seangkatan seperti Mi 11 Lite untuk harga yang berkenaan, salah satu features dia yang saya suka adalah dia punya water resistant. Okey, sebab saya selalu bawa anak-anak pergi mandi di kolam-kolam ataupun water park. Jadi kadang-kadang bila kita pakai phone yang tak water resistant ni, banyak momen-momen yang terlepas. Okey, jadi waktu saya bawa smartphone ni ke Formosa sebelum puasa, saya baru dapat telefon dalam 2-3 hari, dan saya terus tanpa berfikir panjang mengambil risiko untuk cuba dia punya IP67 rating, yang mana IP67 rating memberikan protection kepada watt air sedalam 1 meter untuk 30 minit. Okey, dan kebetulan untuk di Formosa kebanyakan airnya adalah lebih kurang tak sampai 1 meter dalam lah. Jadi masih range selamat, tetapi kalau saya baca lebih detail lagi, IP67 hanya untuk air yang tenang, bukanlah air seperti yang berarus deras ataupun yang orang kata pergerakan yang pantas. Okey, seperti turun daripada slide 5 tingkat. Okey, saya juga orang kata apa, cuba dari selamkan air, saya juga cuba selamkan smartphone ni ke dalam air. Okey, sekarang ni kita test dia punya water resistant. So saya tengah rakam dekat Formosa. Right, ni kita rendam dalam air sikit. Right. So untuk dia tabur sikit. Okey. So untuk macam kegunaan
Macam mandi kat Air Formosa ni yang dalam air dalam setengah meter apa semua, no problem. Saya impress sangat-sangat dengan kualitinya. Mungkin unit yang saya dapat unit yang sangat baik dan sampai sekarang masih lagi berfungsi dengan baik. Sebab tu video ni rakam pun dah orang kata apa, orang kata dah 20 hari puasa dan masih lagi berfungsi dengan baik, especially juga kamera dia, saya sangat puji dengan kamera dia. Satu lagi features yang saya suka dengan Samsung A52 adalah dia boleh switch kamera ketiga-tiga kamera dia tanpa perlu orang kata apa stop recording. Maksudnya kita boleh tukar ultra wide kamera kepada normal dan juga kepada zoom dengan hanya button. Okay, hanya tekan button dan video recording masih lagi continue. Jadi yang memberi saya satu flexibility yang sangat best bila saya buat YouTube video. Okay, bila buat YouTube video ni kadang kita nak record, kita nak zoom sekejap dan kita back pada ultra wide, kamera dia boleh buat. Okay, tak seperti Xiaomi lah yang mana bila kita shoot ultra wide, bila kita nak record untuk main kamera, terpaksa off record dan kemudian switch kepada kamera yang lain lah. So itu sebenarnya fungsi yang bagus sebab bila kita pakai kamera yang banyak-banyak macam ni, sepatutnya features dia adalah continuous recording. Tidak orang kata kejap-kejap non-stop recording and then record balik, kemungkinan besar kita akan hilang dia punya moment. Okay, tapi inilah dia antara water resistant test yang saya dah buat, which is saya sangat-sangat puas hati. Memang banyak momen penting saya bersama anak-anak saya kan, sementara dia orang masa kecil lagi ni, kadang itulah waktu momen yang sangat indah untuk kita rakam. Dan saya tak perlu risau lagi dengan dia punya handphone saya rosak dan sebagainya. Asalnya sebenarnya saya nak beli Insta360 Go 2. Tapi disebabkan worldwide sekarang shortage supply, iaitu tak ada stok walaupun saya dah buat pre-order, akhirnya keputusannya saya ambil je smartphone. Dan saya terus terang saya cakap saya tak menyesal lah. Sebab saya tak banyak buat lagi action orang kata sport dalam masa yang terdekat ni. Jadi bila saya ambil smartphone ni dengan spesifik RAM 8GB dan juga 256GB memori, sangat-sangat cukup untuk content creator seperti saya. Dan saya tak perlu risau dengan dari segi storage, saya tak perlu risau dari segi water resistant, saya tak perlu risau dari segi kualiti video yang support continuous shot dengan menukar kamera yang pelbagai. Dan banyak lagi features yang saya suka dengan UI Samsung yang sangat friendly. Saya especially saya nak tahu, benda ni bukan sponsor. Macam saya cakap tadi, saya beli dengan duit saya sendiri dan saya bukan pengguna Samsung. Saya pernah guna Samsung, last saya guna model Galaxy Y. So korang boleh Google Galaxy Y keluar tahun bila. Itulah telefon terakhir Samsung yang saya gunakan, kemudian saya tak guna lagi. Dan pada 2021 saya orang kata apa, tertarik untuk guna Samsung A52. Dan selepas daripada video ini saya akan buat comparison menggunakan kata fight lah, kita try cuba fight A52 bersama Poco X3 yang saya tengah rakam sekarang ni, dan juga Samsung A51 yang mana wife saya pun tengah guna. Jadi kita akan dapat banyak lagi konten mengenai smartphone lah. Sebenarnya saya pun nak cuba konten pelbagai. Selain daripada Android Box, saya juga nak cuba review smartphone. Okay guys, kalau korang suka video ini dan kalau korang ada orang kata idea komen yang best untuk saya buat atau korang boleh cadangkan, boleh komen dekat bawah. Dan saya mohon pada yang belum subscribe, boleh bantu channel ni grow dengan subscribe channel saya. Dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.